nak sebut yang tidak sah ni yang tidak sah. Baik, yang tidak sah ni. Okey, yang pertama dulu, yang pertama. Dia mampu berdiri. Jadi dia mampu berdiri, tak ada masalah. Uh, dia hanya uzur untuk sujud dan duduk macam biasa tu dia tak mampu ok tak apa dia bolehlah guna kursi ni untuk tujuan isyarat sujud dan yang mana dia tak mampu tadi tu jadi dia pun guna kursi padahal dia mampu berdiri lepas tu dia pun Allahu Akbar lepas tu dia pun duduk Elok je dia duduk. Padahal dia mampu berdiri. Berdiri. Ah, tu dia. Dia kata, ada dengar ustaz kata, ah, kau kena kursi kan? Boleh tak duduk kata? Boleh. Tapi kau kena berdiri masa takbir tu, kena berdiri dulu. Lepas tu kau boleh duduk. Ini salah sama sekali. Kalau dia mampu berdiri, Allahu Akbar. Lepas tu dia pun duduk. Bukan kerana dia duduk tu, bukan kerana apa tu? Bukan kerana uzur. Dia tak uzur pun. Tapi dia dengar-dengar cerita orang kata. Dengar-dengar <laughs> cerita. Allahu Akbar. Nah, lepas tu dia duduk. Ha, dia duduk. Lepas tu nanti rokok. Ah, ha, dia rokok macam ni. Ah, ha, yang ini masa dia duduk tu padahal dia mampu berdiri, masa dia duduk dia batal sembahyang dia. Pasal apa? Dia mampu berdiri, tak ada masalah. Yang dia uzur hanya untuk turun sujud, lipat kaki itu. Yang tu tak apa, dimaafkan dia duduk. Tapi, kan tadi dah sebut kalau dia mampu berdiri wajib berdiri sepanjang rakaat tu dibenarkan guna kursi untuk apa dia sujud duduk antara dua sujud duduk tahiyat awal dan tahiyat akhir tu saja yang dibenarkan do, duduk selagi boleh berdiri tak dibenarkan do, duduk sebab diri itu rukun sembahyang faham tu yang tadi yang saya sebut masalah dia mampu berdiri mula-mula ha, wajib berdiri Allahu akbar tiba-tiba datang pening. Ha, datang pening itu diluluskan untuk du duduk. Ha, dah duduk, tiba-tiba rasa okey pula. Ha, rasa okey pula, wajib berdiri. Begitu. Ha, ini tak ada. Dia takbir, Allahu Akbar. Dengar cerita, kata boleh duduk. Ha, duduk. Dia main dengan kepala dia, dengar-dengar cerita, kata boleh duduk. Ha, duduk-duduk. Masa duduk tu batal serta merta sebayang dia. Pasal apa? dia tak dibenarkan untuk du, duduk tiba-tiba dia duduk. Ha, boleh faham? Semayang ni rukun dia 13, okey? 13. Tolak niat, tolak tertib. Jadi berapa? 11. 11 rukun ni melibatkan rukun qauli dengan rukun fi' fi'ali, rukun bacaan dengan rukun perbuatan. Jadi dalam sebelah rukun ni, yang mana satu kita uzur, itu saja dimaafkan. Yang lain tak boleh. Kena buat macam biasa. Ha, jadi kalau mampu berdiri, berdiri. Walaupun kaki masuk ber, besi. Boleh berdiri? Oh, saya tak ada masalah. Cuma tak boleh bengkok je kaki. Ada besi. Ha, maka nak sujud nanti, tak boleh apa dia. Ha, ikut kadar kemampuan dia. Maka dalam keadaan macam mana pun, dia dimaafkan. Ha, tapi biarlah niat dia tu sujud. Bukan yang lain. Kalau tak boleh berdiri, dia boleh sujud macam biasa semua, semua boleh. Lipat kaki semua tak ada masalah. Dia hanya uzur berdiri. Mana yang afdal? Duduk atau kursi ke duduk atau lantai? duduk atas lantai afdal. Tapi kalau duduk atas kursi, dibolehkan. Sebab dia uzur untuk di diri. Okey, tak apa dulu untuk untuk kursi. Tapi tang dia nak sujud, dia kena sujud macam dia biasa. Tak dimaafkan sujud begini. Tak kalau macam ni batal sembahyang dia. Sebab dia tak ada keuzuran kat situ. Sebab itu kalau macam kes macam tu lebih baik dia duduk di atas lantai tak perlu guna kerusi kerusi. Itu saja. Faham tak? Eh? Ha, situ. Kalau bangun kerusi ni, dia, apa dia? Dia kena duduk di sebelah hujung sekali. Ha, cuma oleh kerana saf tak penuh, kan? Saf tak penuh, jadi dia pun kira hujung yang tak ada orang tu, tapi bukanlah hujung sana. Okey? Dia duduk hujung. Tapi dia hujung sekali lah. Tapi masih lagi ada ruang sebab orang tak ramai. Contohnya, tiba-tiba, macam tadi contoh kata, ada satu bah datang, orang oh, penuh pula dah. Jadi, oleh kerana kedudukan dia uh, tu uh, Macam ni Kan? Macam ni Dia mampu berdiri Jadi Dah makan ruang Jadi orang belakang pun Dah jadi apa dia? Putus saf Tetap putus saf Okey? Putus saf tetap putus saf Tetapi Tidak menyejaskan sembahyang Siapa-siapa kat situ Maksudnya tidak ada pembatalan apa-apa Cuma Pahala saf tak sempurna itu saja Sebab berlaku Kelompongan Bila putus saf maka pahala kesempurnaan saf itu saja yang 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 terdapat. Sembahyang dia sah tak? Sembahyang dia sah. Jemaah dia sah tak? Ikut imam kedua dia, kedua dia aa, tetap mendapat pahala jemaah tetapi berlaku kelompongan pada pahala saf. Sebenarnya pahala jemaah satu bab, pahala saf satu bab. Ha tu kita kena faham. Dia bukan maknanya bila sebut pahala jemaah ni masuk saf ke? Tak. Pahala jemaah satu perkara. Nah, kemudian pahlaw sok pula itu satu bab yang yang lain pula. Ah ha, begitu dia.